Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum guys. Hari ni aku dapat panggilan daripada penyewa. Rumah sublet aku ni dia punya mesin basuh dia bocor kat bawah. Barrington Square ni dia ada dua saiz nak perak. Jadi aku dah prepare lah benda-benda apa yang biasanya yang menyebabkan bocor. Aku pun dah bawa toolbox. Dan oleh sebab penyewa kata air keluar tu bukan daripada saluran air yang dekat tepi tu kan. Biasa air buangan tu, tapi dia kata bukan daripada situ. So kita tengok dulu apa. Dan sambil tu dah tengah ada spare part, aku bawa je lah benda lah ni. Ini saluran yang daripada dalam bawa ke luar. Ini bawa dalam tau, bukannya yang daripada luar terus buang air tu, tapi ni daripada bawah mesin basuh dan bawa ke hos luar tu. Ini pun salah satu sebab juga.